الله الله أغثنا يا رسول الله يا عظيم الجاه عليك صلوات الله عبد بالباب يرتجي لثم الأعتاب جد بالجواب مرحبا قد قابلنا. Allah Ta'ala meluaskan oleh panggil pandangnya hati orang mukmin. Dengan apa? Akan beberapa matahari pengenalan. Ini tasbih pula. Maka nikmat Allah Ta'ala tu bila kita orang panggil belapai dada nak bertenang dengan agama, dengan selawat Nabi bahasa bertenang, tu orang panggil nikmat Allah Ta'ala bagi kepada kita orang mukmin. Maka nak bila nikmat Allah Ta'ala seumpama maklum dah la tuhsuha, tak dapat nak bila, banyak sangat nikmat Allah. Nah, banyak sangat, bukan nak bila hak banyak, nak bila hak besar pun tak mampu tu dia kata. Wa in ta'uddu ni'matan la tuhsuha. Nak bila satu nikmat, nikmat Allah, nak bila satu nikmat Tuhan bagi kamu, tak mampu. Dalam banyak-banyak nikmat Tuhan bagi, nikmat paling besar, paling agung tidak adalah nikmat dijadikan kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam nabi penghulu kita di akhir zaman. Sehingga Tuhan guna dalam Quran perkataan yang tidak diguna kepada nikmat yang lain. Nah, mana? Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Laqad manna, sesungguhnya, hanya sanya sesungguhnya, mannallahu telah memberi anugerah nikmat yang sangat agung, sangat besar oleh Allah. Nah, tiba-tiba kita tak rasa nikmat sangat agung, sangat besar. Nikmat agung kita boleh kata dalam ujian ni. Boleh pakai kereta sekalian, Ferrari. Nah, rumah 4 dekat. Nah, bini 4, cukup 4 laka dah. Piti juta-juta lah bank. Satu nikmat kita. Sedekah Tuhan kata nikmat paling agung, paling besar, mannallahu 'alal mu'minin, diberi anugerah nikmat paling agung oleh Allah Ta'ala di atas orang mukmin. Maka kita kena tanya diri kita, aku orang mukmin ke dah? Ya, aku orang mukmin. Maka nikmat Tuhan bagi ni berasa nikmat ke dah? Dah. Berasa ke dah nikmat? Apa nikmat Tuhan bagi yang paling agung? Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Dibangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada diri-diri mereka sendiri di kalangan manusia kecil. Nah, maka kita tak berasa nikmat. Tak berasa nikmat. Dalilnya, dalilnya bila siapa Rabiul Awal. Nah, tahun kelahiran Nabi kita. Kita tak berasa gembira dengan kelahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau hari jadi bini kita, seperang sokmo dah. Oh, sayang dah. Bawa balik hadiah ni, hari jadi sayang. Oh, gembira kita. Nah, hari jadi abah kita, hari jadi anak kita, hari jadi pemimpin kita, hari jadi syekh kita, ustaz kita, tok guru kita. Belah kek ni, belah kek tua-tua pada hari jadi disambut. Tapi hari jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam marah orang sambut. Bukan setakat tak sambut, marah pula. Nah, sambut wagap pun makhluk dia kata. Kerja tak sudah. Mana ada sambut makhluk kerja tak sudah. Kalau sambut makhluk kerja tak sudah, tak ada siapa dia nak pergi, tak sudah. Seterik makhluk sama. Sudah nak makan nasi, ngeboya ya. Ketemu 14 kali bereh itu habis ya. Nah. Kau mana? Nah. Sekejap sudah buat makhluk ni. Tak usah sambut, jangan menghina. Nah. Duk cerita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Muhammad anak kita dengan Muhammad bin Abdullah di tanah Arab mula, tika lahir mula sama. Nah, serupa. Apa nak ayat sama nak serupa tu? Dan kata tak
ada kelebihan sikit abuk lah. Nah, ada kelebihan sikit abuk lah. Sama dengan mamak kapa kita lahir. Allah Allah berat kecil lagu ni. Nah, berat. Mereka orang yang tak ada perut pedai kata. Gitu. Kelain belakang ikut orang sumbat putu kayu yang mamuh lagi. Orang ngaji ilmu akidah, pahal berat kecil lagu dulu. Nah, kenapa? Kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maklum dia kita. Belum lahir lagi yati min ba'di ismuhu Ahmad. Akan datang Nabi di akhir zaman nama dia Ahmad di langit, Muhammad di bumi. Seluruh kitab, seluruh suhuf, 4 kitab baik, 100 suhuf baik, sebut semua nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan nama Nabi saja, serta alamat-alamat kelahiran dia. Nah, sehingga Yahudi ketika mana malam kelahiran Nabi, keluar pakak dicari bayi mana hok lahir malam ini. Nak tahu bayi mana hok lahir. Karena bayi hok lahir pada alamat malam ini, bayi ni jadi Nabi di akhir zaman. Sekor Yahudi, Nabi akhir zaman di Bani Israel. Nah, karena bani dia bani paling mulia katanya. Nah, keturunan paling mulia. Tiba-tiba Allah Ta'ala tak tentu lagu tu. Pada suluhi Qadim lagi. Nah, lahir Nabi kita di kalangan Bani Ismail. Bukan Bani Yaakob, bukan. Walau sama-sama anak Nabi Ibrahim alaihi salam sekalipun. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Kenal Yahudi Nasara, kenal Nabi kita lebih daripada kenal anak dia. Anak dia yang tahu alamat lahir bila. Tu bucik bini dia lah, lah lahir anak dia. Nah, Nabi ni kenal susuk utuh berala keliling Kaabah. Nah, api Majusi tak pernah terpadat-terpadat. Utuh istana Kisra Anur Syewan di Parsi. Nah, lahir Nabi dalam keadaan bersujud, mengucap tasbih, mengucap tahmid, mengadap kiblat, akak jari isyarat tauhid. Sama lah kau buat lahir gitu. Kau ada anak Muhammad lahir. Utuh bala anak ambo mula nama Muhammad hari sore. Khamak ni. Nah, utuh bala batu kih mula. Lahir hari sore ada. Ada. Musuh kau bala batu kih. Bala tepi rumah tak utuh. Nah, itu ni. Itu kelebihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya kita nafi kelebihan Nabi kita. Dah ada pula orang duduk bela yang kata, oh, kalau Nabi lahir lagu tumu nak pelik. Bapa Abu Dahak Abu Jahat tak berima ya. Oh, yang fikir dengan akak agama ni. Gerak nak sumbat ke McDonald's. Fikir sangat dengan akak agama. Bodoh malah. Nah, dinuna bunyanu ala nukul la munasabati ala nukul. Nabi ada agama dibina, agama Islam dibina di atas nakal. Apa nakal? Quran, hadith, ijmu' ulama, qiyas, paling korek, istishabul asli. Laisa apa? Munasabati ala al-uqul. Bukan dibina di atas munasabah akal, duk mikir sorang. Hei, kalau gitu mau Nabi lah. Hei, bapa boleh hak Abu Jahat tak berimbang. Fikir. Nah, sedekah contoh taulah dah lah Quran sebut kan. Nah, Nabi Isa alaihi salam. Mak dia Siti Maryam Al-Masih alaihissalam lahirkan Nabi Isa dalam keadaan tak apa. Oh, eh, cerita dalam Quran sampai letak surah surah Maryam. Nah. Bila balik dengan tak apa bawa anak dukung jerit gini, orang Yahudi pakat tuduh Maryam napuk jalbahnya, napuk dekat dengan balasahnya. Nah, napuk boleh balik ibadat di rumah ibadat ya. Rupa-rupa curang, rupa-rupa berlaku zina, jahat. Nanti ni, kotor. Macam-macam duk sopoh ke Siti Maryam. Maklum, dalam Quran cerita, Allah Ta'ala bagi perkara mencarikan adab kepada Nabi Isa walaupun dia masih bayi, belum jadi Rasul lagi. Tapi maklum, dalam akidah al-sunnah wal-jamaah, tiap-tiap Nabi yang belum ditabah jadi Rasul, dah diberi perkara yang mencarikan adab. Tidak dipanggil mukjizat, dinamakan irhas bagi Nabi. Ngaji perai mula ya. Tak ingat dah ustaz berdoa mula. Lama-lama kalah mula berdoa. Hot tu suruh ngaji sama. Nah, la yusammul insan illa lin nisyan. Tidak dinamakan manusia-manusia tu melainkan dia lupa. Batulah ilmu tu kena ingat sama. Nah, bila kita ngaji kita tahu. Mari orang putu kayu apa, kebel sabaku, jubah, kelerik, gelar macam-macam, syar.
Asy-Syaikh Al-Fadilatul Syaikh Tuan Guru macam-macam wina model dia ni. Kecek salah dengan Ahli Sunnah Wal Jamaah. Nadallah. Nah. Inna ad-dina ilman, sesungguhnya agama ni adalah ilmu. Fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Tilik kepada siapa mengambil agama kamu. Jangan ikut dah syarah telah belaka. Hadan ni, telah belaka. Ya, telah belaka kalau hak sebenar. Nah, kalau benda sebenar, walau orang pakai seluar pendek, oh ya, aku kena dengar. Nah, ini, kita orang pakai seluar sama aku. Duduk mana? Duduk main kuk pasal malam, kuk semua makin. Masuk waktu semain zuhur, orang pakai seluar pendek, main kata, ya. Tok Haji, Ustaz. Zuhur masuk, pergi semayan. Lagu mana kita? Kalau orang comel, oh, terima kasih banyak, tolong peringat. Kalau orang tak comel, ah, nak nasihat aku, dia suruh pergi semayan. Mung, tu pakai seluar pendek, buka aurat tu. Cek, kita tak comel. Nah, ini. Ya, kena dengar belakang. Benda baik. Benda betul. Nah, walau budak sobi sekalipun mereka kita benda betul, kena dengar. Tapi walau chef janggut lebak sekalipun. Nah, ini. Habis tak kucing, tak air. Habis yang jumpa-jumpa dia. Gayak benda salah dengan Ahli Sunnah Wal Jemaah. Kena tolak. Kena cegah. Nah, kena nasihat. Nah, lagu tu kaedah dalam agama ni. Kita dok tilik siapa kata. Apa kata gitu tu? Chef tu. Tok guru ni. Ustaz tu. Oh, bereh. Ni lah, bereh. Kata kau bereh lah. Kelah habis. Yang ni. Ni, ni, ni. Dengar dulu. Apa dia kata. Betul kau doa mengaji pada air mula. Lagu tu kau. Ni, ni, ni. Nabi Isa kecek lah. Kata muk dia tidak berlaku zina. Muk aku orang suci. Nah, aku ni roh. Kau ditiuk khak. Oleh Jabri. Dalam perut muk aku. Lagi akan diberi kitab nama Injil. Diutuh aku jadi rasul. Bimeh pok Yahudi hak tuduh mak dia lagi. Tak bimeh betul dia. Tak. Nah, yang gitu ya. Nah, dah tu hab khatam. Khatam Allah ala kulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun alim. Tu hab khatam dah. Pendengar dia, hati dia. Marilah benda ajaib Nabi wa Allah boleh dengan kanya. Masuk boleh ikut celah haji jubah. Tak bimeh betul dia. Tak. Dan tetap kapi ya agit nombor nak bayar. Jangan duduk fikir dengan akak agama ni. Nah, kelebihan Nabi memang kelebihan sungguh saat dia dilahirkan. Kalau tak lebih, bapa tu cerita alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Nah. Tentera gajah mari. Nabi tak jadi nabi lagi dia tu. Abraha berdeki dengan kota Mekah kerana orang pakat duk ziarah Kaabah. Mari nak putus Kaabah. Ababi mari turun. Mari bunuh tentera Abraha. Nabi jadi Nabi dah kata. Umur 40 dah. Tak lagi. Ya. Tu. Kalau gitu ulama kata, bulan mana paling lebih sekali dalam banyak bulan? Bulan paling lebih sekali, lebih belakang bulan ni dia pernah murah. Tengok-tengok. Bulan paling lebih sekali, bulan Rabi'ul Awal. Kerana tanpa Nabi tak ada Quran. Tanpa Nabi tak ada Ramadan. Tanpa Nabi tak ada Lailatul Qadar hak muduk bergambak berkejar ya. Nah, kerana Nabi ada semua sekali tu. Siapa nak rekah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Nah, mengaji mana? Mekah. Nah, Mesir, Baghdad. Syekh mana hak mengaji? Klik hijau gapo? Wak klik hijau gapo? Syariah. Usuluddin. Siapa dia hak mari syariat? Kan ini. Siapa dia hak ai usuluddin? Kalau tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muhammad bidah gapo mengajar dia ai gapo? Quran dan sunnah. Quran sunnah siapa kata tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nah, muntuk guru mengajar gapo? Mengajar agama. Agama siapa membawa kalau tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam? Maka Nabi, kelahiran Nabi lah paling besar sekali nikmat. Sehingga Tuhan kata manna. Tak kata nikmat. Manna. Nikmat paling agung, paling besar. Idh ba'atha fihim rasulan minhum. Dilahirkan Nabi di kalangan kamu. Nah, wa ma kana liyu'adzibahum wa anta fihim. Kenapa umat Muhammad tidak suka umat-umat dulu? Buat maksiat, langgar kereta Tuhan. Tuhan tak mari balas sekali pun berok. Siapa tak ada ya? Pakai saya tidak wilang mugapo. Bala ni ni. Nah, pakai-pakai pun. Laut mati. Jadi dah. Ya ni, balik bawah ni pakai laut mati dulu. Tak terlalu okay. Kan lagi berenai situ. Nah, tapi umat Nabi dia lagi nama Maria, nama tsunami, bubuh habis kan nama. Nah, balak tu lagi, dia lagi winamo. Noyaknya. Nah,
Umat dulu tak ada dah. Langgar apa yang kau tahu, eh? Sekali itu. Sekali haram. Berak lah habis lecing. Tak ada. Tapi kerana Nabi rahmatan lil alamin. Rahmat sekalian alam. Tak. Bukan rahmat untuk manusia saja. Rahmat untuk sekalian alam. Termasuk dengan lembu kubai di gunung gane. Rahmat. Nah. Kau berasa azab kerana kita tak suka Nabi. Nah, tu kasih ke Nabi, cinta ke Nabi tu fardu ain. Walau tak pernah gawe dengan Nabi. Orang tanya dia mau cinta Nabi, wajib jawab aku cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau jawab, hey, cinta Nabi bila tak ada gawe dengan Nabi. Nah, murtad selalu gitu. Murtad selalu gitu. Tapi cinta ni banyak peseng. Nah, banyak jenis cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada cinta di lidah, di bibir mulut. Nah, ada cinta sampai ke dalam hati, bukan setakat di bibir mulut. Tapi tak ada tanda. Orang panggil cinta tak bertanda. Nah, ada cinta mulut, hati serta bertanda. Cinta yang paling kamil ialah cinta bukan setakat lidah kita puji Nabi, royak cinta Nabi, hati kita pun memang berasa cinta Nabi. Dan ada tanda kita cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sedalam mana cinta kita kepada Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tak akan dapat tanding, tak akan dapat banding cintanya Nabi kita Muhammad kepada kita umat dia. Tak ada nak banding. Nah, ini dia cinta kita dulu belum daripada kita cinta dia. Nah, malam kita nak wafat, nak intikal ummati as-salat. Bakit dah pada masa Jibril mari tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam di Raudhah Rasulullah. Aina ummati, mana umatku? Teko dia tak ada di alam zahir ni. Dia tinggal dah surat cinta dia kita. Ingat dah surat cinta si awal-awal dah surat cinta mana? Nuh. Al-Quran, Quran. Nah, Quran itu surat cinta dia. Surat cinta Nabi kepada kita umat. Maka bila kita kata cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, berapa kali kita baca surat cinta dia? Nah. Kodai kata ustaz nak baca surat cinta Nabi. Surat khabar, surat khabar dah. Nah, berita hari-hari, berita hari-hari apa? Putusan melayu macam-macam ada baca dah. Mengguam ke apa banyak. Dah ada baca. Internet blok tu blok ni blok ni macam-macam dah ada baca. Tapi surat cinta Nabi tak ada nak baca. Kalau setakat tak ada baca tak apa lagi. Tak pandai baca. Telo nak baca. Nah, mana cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam? Supaya orang gawai lah. Nah, orang puai atas orang puai atas surat cinta kita. Nah, belek benda, baca benda, usah kena balas. Dan mana dia? Eh, kawan, cinta dia. Apa surat dia memang tak balas, tak baca. Dah tahu, cinta bodoh memang itu. Nah, orang puai tu, jodoh ke nanti jatuh ni nak kaku ni. Nah, baca benda, belek benda surat tu. Tak, maka tak. Paling kurang baca. Tak, kalau baca, tak balas. Orang panggil cinta, tak bertanda. Nak, nak, kau orang puai tu senyap, sore kita dalam hati. Nak, ni? Nak, cinta kau orang puai tu, tapi senyap, sore dalam hati tu. Tak ada koyak dia. Kapan-kapan yang menikah, yang berlaki, orang lelaki lain. Allah, Allah. عبد بالباب يرتجي لثم الأرض.